Salam Jabatan Bomba dan Penyelamat berpesan tinggi, cepat dan mesra. Pada hari ini, kita daripada Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan bersama-sama dengan Jabatan Perumahan Negara dan juga Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia mengalu-alukan kedatangan tuan-tuan dan puan-puan ke booth pameran kami. Kita adakan pertandingan kuis yang akan menawarkan hadiah-hadiah yang agak menarik untuk pengunjung. Dan saya berharaplah supaya warga Johor ini dapat mengambil kesempatan dan peluang untuk datang booth kita pada hari ini bagi mendapatkan servis-servis ataupun perkhidmatan yang diberikan oleh Jabatan Bomba, Jabatan Perumahan Negara dan juga Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Selesai sudah hari kedua bagi jelajah aspirasi program Malaysia di Dataran Angsana Johor Bahru Mall Johor. Bagi anda yang belum berkesempatan di sini, jangan risau, esok Neighbor Mike merupakan hari terakhir di mana anda boleh datang ramai-ramai dan mengunjungi dan menyertai pameran dan aktiviti di sini. Juga temui kami pas